Assalamualaikum dan selamat sejahtera Selamat tengah hari Kepada semua penonton di mana jua anda berada Sama ada ampuh semua dekat Pelih ke Dekat Kedah ke Dekat Johor ke Dekat Kelantan Tengah Nuh Anda semua sedang menyaksikan sesi live MSAM 2023 pada hari ini Di mana anda sedang menyaksikan kami secara langsung Melalui Facebook dan juga YouTube Minggu Saham Amanah Malaysia Dari setiap Fontains Bertam Pulau Pinang Yang berlangsung dari 30 September Sehingga 8 Oktober 2023 Allah kepada orang yang ada dekat Ipoh tu, yang ada dekat area Butterworth ataupun mungkin anda berada dekat Alor Setak Kedah. Tak jauh mana pun hangpa semua nak mai dekat Setia Fontains ni. Boleh tengok banyak sangat promosi dan juga di antara ilmu yang kita boleh kongsikan bersama dengan Minggu Saham Amanah Malaysia 2023. Tetapi apa-apa pun, saya pasti Ramai penonton yang sedang menyaksikan saya sekarang ini dah tak sabar-sabar dah Untuk kita mulakan dengan sesi pertama hari ini iaitu Live Trivia. Anda akan bertemankan saya Fiza Frizi di mana? Anda akan berpeluang untuk menjawab 10 soalan trivia yang telah pun kami sediakan. Pastinya ini semua bersempena dengan Live Trivia Msem 2023 dibawakan khas oleh Permodalan Nasional Berhad PNB. Adakah anda di antara mereka yang akan kami uji pengetahuan anda yang merangkumi topik kuasa compound ataupun kita panggil sebagai compounding ataupun mungkin anda hebat dalam belanjawan ataupun yang kita panggil sebagai bajet ataupun mungkin anda di antara yang cukup hebat dalam pelaburan berasaskan matlamat iaitu goal based investment. Jadi untuk bersama dengan saya bagi live trivia pada hari ini, kita dah tak sabar-sabar dah untuk mencari siapakah sebenarnya yang akan membawa hadiah kita. Tapi trivia kita ni macam soalannya satu campur satu berapa? Dua, macam tu punya senang Kami akan kemukakan soalan Dan disertai dengan empat pilihan jawapan Iaitu satu, dua, tiga dan empat Anda hanya boleh memilih satu jawapan sahaja Anda apa yang kena buat adalah Anda perlu menaik pilihan jawapan di ruangan komen Dan kemudian pemenang akan dipilih berdasarkan jawapan yang tepat dan terpantas Tapi kan, saya ni macam boleh ke saya share live ni? Takut nanti bila kita share live ni ramai pula yang tengok. Ah ha, nanti peluang untuk kita dapat hadiah tu nanti makin lama makin sikit. Tapi kita nak kongsi ilmu. Jangan lupa untuk berkongsi live ni dengan ahli keluarga, dengan rakan-rakan. Mana tahu mungkin tuah dapat dekat kawan-kawan, mungkin tuah dapat dekat adik-beradik. Boleh kita kongsi hadiah-hadiah yang menanti anda. Setiap episod. Contohnya pada hari ini, hadiah utama yang menanti pemenang pertama merupakan satu unit iPhone 14 satu unit iPhone 14 setiap hari. Terima kasih kita ucapkan kepada Sime Darby Property Berhad kerana menjadi penaja untuk hadiah utama kita. Manakala pemenang kedua hingga pemenang tempat ke-10, anda akan berpeluang memenangi e-voucher Shopee bernilai RM100 setiap seorang. Adakah anda semua dah pun bersedia? Selagi saya punya viewers tak dapat 1 juta, saya tak akan start live trivia ni. Dah dapat belum? Ready ke belum? Dah ready belum? Dari di semua? Kalau anda semua dah pun bersedia, kita akan mulakan dengan siaran langsung bagi live trivia MSAF 2023. Sekarang. Soalan yang pertama. Apakah jangka masa pelaburan berasaskan matlamat? Dan ini adalah di antara aneka jawapan yang anda boleh pilih. Pertama, jangka masa pendek. Yang kedua, jangka masa sederhana. Yang ketiga, jangka masa panjang, yang keempat semua di atas. Yes, itu adalah soalan pertama kita. Jadi kepada anda semua yang sedang menyaksikan kami secara live melalui YouTube dan juga Facebook iaitu MSAM 2023, anda pasti dah tahu apakah jawapannya. Cepat komen sekarang ini di mana kita mencari di antara mereka yang terpantas dan juga dapat menjawab soalan dengan tepat untuk kita pilih sebagai pemenang. Adakah kita dah ada pemenangnya? 30 saat sahaja kami akan berikan kepada anda untuk menjawab soalan yang pertama. Masih kita makin lama makin suntuk? Mungkinkah kita boleh reveal apakah di antara soalan yang pertama? Jangan kumpul soalan sehingga soalan ke-10. Kami perlukan anda untuk menjawab soalan dengan terus. Ah, Alright. Jadi jawapan yang pertama Dipersilakan. Kita akan reveal soalan yang pertama. Jawapannya adalah semua di atas. Tahniah kita ucapkan kepada para pemenang. Soalan yang kedua. Apakah maksud kuasa compound dalam kewangan? Aneka jawapan. Yang pertama, proses penukaran aset kepada tunai. Yang kedua, sejenis pelaburan dengan pulangan terjamin. Yang ketiga, panjang sikit jawapan dia ya proses memperoleh faedah daripada kedua-dua modal awal dan pendapatan terkumpul dari semasa ke semasa. Yang keempat, amalan mempelbagaikan pelaburan. Apakah jawapan untuk soalan yang kedua? Yes, iPhone 14 menanti anda semua wahai kawan-kawan, wahai penonton. Ataupun mungkin anda akan memenangi voucher Shopee bernilai RM100. Saya memerlukan anda untuk menjawab soalan dalam masa 30 saat sahaja. Cepat. Waktu berdetik, saya tengah tenanti-nanti apakah jawapan dia. Saya kat sini memang dah tahu jawapan. Awak aja kena buka Google. Cari dekat dalam carian internet. Kuasa compound dalam kewangan. Ataupun mungkin boleh cari jawapan melalui www.asnb.com.my Adakah kita dah bersedia untuk reveal jawapan soalan yang kedua? Eh, belum lagi, belum lagi, belum lagi. Ah, belum lagi dek. Belum lagi. Ah, patutnya untuk MSM ni kita kena serius. Memang ini semua serius, tapi kita kena secara santai. Adakah anda dah pasti dengan jawapan anda? Kalau tahu jawapannya terus type sekarang ni dekat ruangan komen. Kalau dah tahu jawapan dia jangan tunggu-tunggu, jangan tanya dengan orang. Ikut apa kata hati anda. Ip ikut apa kata minda anda. Kalau jawapannya satu, tekan satu. Kalau jawapannya tiga, tekan tiga. Kalau jawapannya dua, tekan dua. Jangan tulis satu, dua, tiga, empat. Batal. Kena <guna> pilih satu saja jawapan dia. Kadang-kadang kan, kita ni tak boleh buat keputusan. Ah, Okey. Kita akan reveal jawapan untuk soalan yang kedua. Jawapannya adalah Proses memperoleh faedah daripada kedua-dua modal awal dan pendapatan terkumpul dari semasa ke semasa bermaksud prinsipal campur dengan dividen dan kemudian prinsipal dan juga dividen akan menjadi prinsipal yang lagi satu untuk mendapat ekstra dividen. Soalan yang ketiga. Peraturan apakah yang sering dijadikan panduan awal? Jika anda baru saja ingin merancang perbelanjaan. Ini adalah soalan favourite saya. Pertama... Peraturan lima puluh, tiga puluh, dua puluh. Kedua, peraturan lima puluh, empat puluh, sepuluh. Atau peraturan tiga puluh tiga, tiga puluh empat, tiga puluh tiga. Allah dan macam ukuran badan pun ada. Atau mungkin jawapan yang keempat, peraturan dua puluh, tiga puluh, lima puluh. Apakah jawapan anda untuk soalan yang ketiga? Soalan paling senang. Soalan yang paling ringkas kita ni kalau nak menabung ataupun merancang perbelanjaan dah selalu sangat kita dengar. Mak ayah kita dah cakap kita kena menabung berapa, a keperluan nak berapa, kehendak nak berapa, nafsu berapa. Ah ha, itu semua kita tahu. Jadi kalau dah tahu jawapan dia tolong jawab sekarang sebab anda mempunyai masa kurang daripada 30 saat untuk menjawab soalan yang ketiga. Petik jari mesti tahu. Tanya dengan anak. Anak pun mesti dapat tolong jawabkan. Yelah, dia dah pergi setiap fontains dah semalam Dah dapat dah briefing awal Dah dapat kita kongsi-kongsi ilmu dah Mesti dapat jawab Ah, Kita sekarang ni dah bersedia dengan jawapan untuk soalan yang ketiga Jawapannya adalah Pertama Pak Atur dah lima puluh Tiga puluh dan juga dua puluh Senang kan? Sebab tu saya cakap soalan kita satu campur satu berapa? Dua Ah, gitu Kita dah reveal jawapannya Kita akan teruskan dengan soalan yang keempat Berikut adalah jenis pelaburan berasaskan matlamat kecuali yang pertama. Aneka jawapannya adalah skim simpanan pendidikan negara ataupun kita panggil sebagai SSPN. Yang kedua, simpanan tabung haji. Yang ketiga, duit kutu. Yang keempat, deposit tetap ataupun fixed deposit. Apakah jawapannya? Saya menantikan anda semua. Oh Puan Maimunah dapat jawab betul Alhamdulillah Eh apa Mamat Alhamdulillah Abang Mamat Kabare Waras Daripada Johor Dapat jawapan ke Alhamdulillah Ah ni la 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 Siapa Mungkin awak boleh dapat jawapan Oh cameraman pun nak jawab Minta maaf Awak disqualified Awal-awal Tak <tari> dimenarkan Kita dah tahu jawapan siap-siap Untuk M7 2023 Dia pun nak jawapan Mana tak iPhone 14 kita nak bagi pada anda semua Adakah kita dah bersedia dah dengan jawapannya? Belum, belum lagi, belum lagi. Oh no, SSPN dah confirm, confirm lah. Lah, dah bagi jawapan bocor. Ataupun mungkin deposit tetap ataupun fix deposit. Ha, apa jawapan dia? Dah tahu ke belum? Dah tahu? Oh, belum lagi. Lama masa berdetik kita ni. Okey, kita dah boleh reveal jawapan untuk soalan yang keempat. Jawapannya adalah duit kutu. Kan saya cakap tadi accept kecuali. Ah duit kutu tak termasuk. Ah duit kutu tu ada ada. Tak ada tak apa. Soalan yang seterusnya. Antara berikut yang manakah paling tepat menerangkan peraturan 72 berhubung dengan kuasa kompaun? Yang pertama, garis panduan untuk menguruskan hutang kad kredit. Yang kedua, Kaedah untuk menganggarkan masa yang diperlukan untuk pelaburan berganda pada kadar faedah tertentu. Yang ketiga, peraturan yang memerlukan pengeluaran tahunan daripada akaun persaraan ataupun yang keempat, strategi untuk mengurangkan liabiliti cukai. Jadi kepada anda semua yang tahu berkenaan dengan peraturan 72 berhubung dengan kuasa compound Ah, yang ini dia agak confuse sikit. Tapi jawapan dia dah terang lagi bersuluh. Ah, kalau mungkin tak suluh-suluh kita keluarkan flashlight. Kita keluarkan flashlight, kita suluh dekat jawapan tersebut. Ah, 30 saat. 30 saat kami mencari di antara pemenang ataupun penonton yang dapat menjawab soalan saya dengan tepat dan yang paling pantas. Macam mana kita orang decide? Kita orang ada sistem. Ah, kita dah reveal. Kita boleh reveal untuk soalan yang keenam. Laju masa eh. Ah, jawapan untuk soalan yang kelima adalah jawapannya adalah nombor dua. iaitu kaedah untuk menganggarkan masa yang diperlukan untuk pelaburan berganda pada kadar faedah tertentu. Adakah anda dapat menjawab yang terpantas? Tahniah. Soalan yang keenam. Allah. Ini saya dah bocorkan tadi dah. Apakah yang dimaksudkan dengan frasa 50% dalam peraturan 50 30 20? Yang pertama, kehendak. Yang kedua, keperluan. Yang ketiga, simpanan atau pelaburan. Yang keempat, pendapatan. Jadi, tolong jawab soalan saya dengan tepat dan terpantas, tetapi anda perlu baca soalan saya dan dengarkan soalan saya dengan teliti. Sebab kadang-kadang ada di antara kita yang terkeliru dengan 50, 30 ataupun 20. Ha, ah, 50, 30, 20 ni apa? Ah inilah yang kita panggil sebagai frasa 50% dalam peraturan kewangan. Ah, dah tahu ke jawapannya? Saya bagi tahu jawapan lah eh. Saya bagi tahu jawapan. Saya kenyit mata Soalan ni <laughs> Dah boleh review kau jawapan dia Alhamdulillah Jadi Jawapan untuk soalan yang keenam adalah Keperluan Bermaksud lima puluh Lima puluh tu adalah kita punya keperluan Tiga puluh tu adalah kita punya kehendak Dua puluh adalah kita punya simpanan Ataupun pelaburan Soalan yang berikutnya Ini adalah soalan yang ketujuh ya Apakah kelebihan mempelbagaikan portfolio pelaburan? Yang pertama, aneka jawapannya adalah mengurangkan kebarangkalian kehilangan semua modal. Yang kedua, membuktikan kehebatan pengetahuan anda dalam instrumen pelaburan. Hebat! Yang ketiga, adakah mengurangkan jumlah cukai yang perlu dibayar ataupun membuktikan anda mempunyai skor kredit yang baik? Yes, itu dia soalan kita yang ketujuh. Adakah mungkin aneka jawapan yang pertama? Ataupun mungkin aneka jawapan yang kedua? Ataupun mungkin aneka jawapan yang keempat? Ataupun mungkin aneka jawapan yang ketiga? Kalau anda tahu jawapan dia, anda adalah di antara yang bijak. Anda adalah di antara yang kita boleh kongsi ilmu bersama-sama. Bersama dengan Minggu Sam Amanah Malaysia 2023. 30 saat telah pun kami berikan kepada anda. Dan kita akan bersedia untuk mengumumkan jawapan soalan yang ketujuh. Apakah kelebihan memperbagaikan portfolio pelaburan? Jawapannya adalah yang pertama, mengurangkan kebarangkalian kehilangan semua modal. Yes, kepada anda yang dapat menjawab dengan tepat, hebat. Soalan yang ke-8. Allah, mungkinkah ini soalan yang akan dapat iPhone 14? Adakah mungkin anda akan dapat e-voucher Shopee RM100? Soalan seterusnya adalah Bagaimanakah kuasa compound membantu mengurangkan kesan inflasi ke atas pelaburan? Yang pertama, aneka jawapannya adalah kuasa compound tak mempunyai kesan ke atas inflasi. Ataupun yang kedua, Kuasa compound mempercepatkan lagi kadar inflasi. Atau yang ketiga, kuasa compound membolehkan pelaburan bertambah seiring dengan inflasi atau yang keempat, kuasa compound meningkatkan kesan inflasi. Hmm. Agak sukar soalan ini tetapi sangat mudah untuk mereka yang tahu berkenaan dengan kesan inflasi ke atas pelaburan. Adakah mungkin kameraman yang berada di hadapan saya mampu untuk menjawabnya? Alhamdulillah, hebat. Tuan memang hebat. Adakah puan dapat menjawabnya? Sekarang kita akan reveal ataupun mengumumkan jawapan untuk soalan yang ke-8. Jawapannya adalah kuasa kompaun membolehkan pelaburan bertambah seiring dengan inflasi. Tanya kepada anda yang mampu untuk menjawab soalan yang ke-8 dengan tepat dan yang terpantas. Soalan yang kesembilan. Kita hampir sampai ya ke penghujung live trivia. Tolong dengar betul-betul soalan ini. Sekiranya gaji bersih anda adalah sebanyak RM2000 sebulan, berapakah jumlah yang harus anda ketepikan kepada pelaburan atau simpanan bulanan mengikut peraturan 50-30-20? Yang pertama 1000 ringgit. Yang kedua 400 ringgit, yang ketiga 600 ringgit dan yang keempat adalah 1500 ringgit. Apakah jawapannya? Sekali lagi peraturan 50 30 20. Ingat? 50 30 20. Saya mencari pelaburan atau simpanan bulanan. Andai kata gaji anda 2000 ringgit sebulan. Kalau gaji saya RM4,000 sebulan Saya akan menyimpan RM800 sebagai pelaburan ataupun simpanan bulanan Tetapi andai kata gaji anda adalah sebanyak RM2,000 sebulan Berapakah jawapannya? Kita dah bersedia untuk reveal ataupun mengumumkan soalan yang kesembilan. Jawapannya adalah Nombor dua iaitu empat ratus ringgit. Ya, yes, 50, 30, 20. 20 yang terakhir adalah simpanan ataupun pelaburan. Soalan yang terakhir untuk siaran langsung live trivia bersama dengan saya Fiza Frizi. Soalannya adalah kenyataan manakah yang benar mengenai konsep risiko dan pulangan pelaburan? Kenyataan manakah yang benar mengenai konsep risiko dan pulangan pelaburan? Yang pertama, semakin tinggi risiko, semakin rendah jangkaan pulangan. Semakin tinggi risiko, semakin rendah jangkaan pulangan. Itu adalah jawapan yang pertama. Atau mungkin jawapan yang kedua, semakin tinggi risiko, semakin tinggi jangkaan pulangan. Ataupun mungkin yang ketiga. Semakin rendah risiko, semakin tinggi jangkaan pulangan. Macam betul. Atau mungkin yang keempat, semakin rendah risiko, tiada sebarang jangkaan pulangan. Hmm. Kalau yang macam keempat tu baik tak payah melabur lah kot. <sukur> Okey, apa dia jawapan dia? Untuk soalan terakhir saya, ada ke tidak? Dah tahu jawapannya? Oh, hebat-hebatlah orang yang menjawab soalan saya. Ni viewer sampai sejuta. Alhamdulillah hebat. Hmm. Semua sebab apa nak menang iPhone 14. iPhone 14 kita harga ya Allah hampir RM5,000 Malaysia. Tapi kita akan announce kita punya pemenang tiap-tiap hari. Di mana tiap-tiap hari kita akan berikan kepada anda iPhone 14. Esok ada lagi iPhone 14, lusa iPhone 14, tulat iPhone 14 sampai 7, uh, 7 Oktober Selagi ada live trivia bertemankan saya, Fiza Frizi, ada iPhone 14. Kalau host lain buat live trivia tersebut, minta maaf tak ada iPhone 14. Dia bagi baucer Shopee RM100 je. <tik> Okey, kita dah bersedia dengan soalan yang terakhir. Jawapannya yang terakhir. Jawapan untuk soalan yang ke-10 adalah. Semakin tinggi risiko, semakin tinggi jangkaan pulangan. Jawapannya adalah yang nombor 2. Tahniah saya ucapkan kepada semua pemenang. Tahniah saya ucapkan kepada semua penonton live trivia melalui Facebook dan juga YouTube Minggu Saham Amanah Malaysia. Kerana telah pun berjaya menjawab soalan saya dengan tepat dan juga di antara anda adalah di antara yang terpantas. Jadi kepada pemenang, jangan risau. Tim MSM akan menghubungi anda dan kepada mereka yang tidak berjaya untuk menjawab soalan-soalan trivia pada hari ini, jangan putus asa. Esok ada lagi, tulat ada lagi, hari-hari seterusnya ada lagi. Ada lagi 6 sesi live trivia untuk anda sertai, masih lagi ada 6 sesi untuk anda cuba memenangi iPhone 14 dan juga voucher Shopee bernilai RM100. Jangan lupa, bahawa pelaburan dan juga pengurusan kewangan adalah perkara yang paling penting dalam kehidupan kita. Terima kasih kepada anda yang menyertai live trivia pada hari ini dan semoga anda terus berjaya dan sukses dalam usaha anda untuk mencapai matlamat kewangan anda. Adakah anda ingin berjaya dalam mendapatkan rumah? Adakah anda ingin berjaya dalam mendapatkan kereta impian anda ataupun anda ingin berjaya mendapatkan persaraan awal? Live trivia ini dibawakan khas oleh Permodalan Nasional Berhad PNB. Sampai bertemu lagi di sesi live trivia pada hari esok dalam waktu yang sama bertemankan hos yang sama Fiza Fizi. Assalamualaikum dan jaga diri.